Google labur 9.4 bilion bangun pusat data dan wilayah awan pertama di Malaysia. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Syarikat teknologi utama dunia Google mengesahkan komitmen untuk melabur di Malaysia sehingga RM9.4 bilion bagi menyokong transformasi digital negara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam hantaran di Facebook berkata ia secara langsung mewujudkan 26,500 peluang pekerjaan menjelang 2030. Pelaburan bagi membangunkan pusat data Google pertama di Malaysia dan pembangunan rantau Google Cloud sebagai bukti rancangan kerajaan yang jelas. Selain pertumbuhan ekonomi dan sumber negara menjadi tarikan kepada pelabur luar, ia sekaligus meletakkan Malaysia sebagai yang pertama dalam penggunaan dan perkhidmatan sokongan berteraskan teknologi digital. Dukungan kepada penggunaan kecerdasan buatan AI, kerjasama strategik dalam bidang pendidikan, kesihatan dan pertanian antara yang ditekankan beliau semasa pertemuan secara maya bersama pengurusan kanan Google pada 6 Mei lalu. Sementara itu, pelaburan Google bagi pembangunan pusat data dan wilayah awan Google pertama di Malaysia membawa impak ekonomi keseluruhan bernilai RM15.04 bilion. Menurut Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri MITI, ini merupakan pelaburan terbesar Google di Malaysia setelah mula beroperasi di negara ini sejak 13 tahun lalu. Wilayah Google Cloud negara akan menyertai 40 wilayah sedia ada dan 121 zon yang kini beroperasi di seluruh dunia. Pembangunannya akan memenuhi permintaan meningkat terhadap perkhidmatan awan di peringkat tempatan dan global di samping program literasi kecerdasan buatan untuk pelajar dan pendidik di negara ini. Jelas Menteri MITI Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Aziz, pelaburan Google akan turut memajukan matlamat digital negara seperti digariskan dalam Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030. Komitmen negara terhadap infrastruktur digital yang teguh telah meyakinkan pelbagai syarikat multinasional dan menarik pelaburan digital diluluskan mencecah RM144.7 bilion dari 2021 hingga 2023. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menerima kunjungan hormat berasingan daripada delegasi syarikat Amazon Web Services AWS dan Abu Dhabi Future Energy Company PJSC Masdar di pejabat beliau di Putrajaya semalam. Kunjungan membincangkan perancangan pelaburan dua syarikat itu di Malaysia. Menerusi hantaran di laman X rasmi beliau, Datuk Seri Anwar berkata delegasi AWS diketuai Naib Presiden Dasar Awam Global AWS Michael Punk. Dalam pertemuan, beliau dimaklumkan mengenai status kemajuan pelaburan AWS di Malaysia yang diumumkan pada tahun lepas berjumlah RM25.5 bilion bagi tempoh 15 tahun bermula 2023. Perdana Menteri berkata pelaburan berkenaan antara lainnya melibatkan pembangunan pusat data di Negeri Sembilan, Selangor dan Kuala Lumpur yang berjalan mengikut perancangan. Malah Malaysia mengalu-alukan pelaburan dan kerjasama strategik AWS dalam menyokong ekosistem transformasi digital terkini seperti perkomputeran awan, internet kebendaan IoT, 5G dan generatif kecerdasan buatan AI. Sementara itu, Masdar memaklumkan kemajuan berkaitan cadangan pelaburan di beberapa negeri dengan rakan perniagaan tempatan dalam tempoh 10 tahun akan datang. Kunjungan hormat Masdar diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Jamil Al-Ramahi dan delegasi yang turut disertai Duta Besar Emirat Arab Bersatu UAE ke Malaysia Dr. Mubarak Said Ahmed Bushaid Al-Dahiri. Datuk Seri Anwar berkata perkongsian dan pelaburan strategik seperti ini adalah penting bagi mencetus anjakan kepada ekosistem infrastruktur tenaga Malaysia dan selari dengan matlamat Pelan Hala Tuju Peralihan Negara Tenaga Negara NETR yang sedang giat dilaksanakan. Perdana Menteri juga berharap kedua-dua pertemuan dapat membuka lebih banyak peluang dan ruang pelaburan, menambah pekerjaan dan lonjakan ekonomi selain situasi yang saling menguntungkan bagi semua pihak terbabit. Dalam perkembangan lain, Malaysia dan Republik Kyrgyz bersetuju mengukuhkan kerjasama dalam bidang pendidikan.
Ia termasuk mengukuhkan usaha sama melalui latihan dalam bidang TVET serta sains, teknologi, kejurutaan dan matematik STEM bagi pelajar dan guru Kyrgyzstan. Perdana Menteri menerusi hantaran di Facebook berkata perkara itu dibincangkan semasa beliau menerima kunjungan hormat daripada Ketua Jabatan Dasar Luar Negeri kepada Presiden Kyrgyzstan Murad bin Azim Bakif semalam. Berhubung program kerjasama Technical Malaysia MTCP, Malaysia bersetuju melatih lebih ramai peserta dari negara Asia Tengah itu dalam pelbagai bidang. Pertemuan turut membincangkan mengenai pelantikan penasihat khas dari Malaysia ke Republik Kyrgyz untuk membantu dalam pembangunan ekonomi negara itu. Beberapa calon berpotensi telah dikenal pasti dan sedang dalam proses disenarai pendek oleh Malaysia. Murad Bak turut menyampaikan surat dan cenderahati daripada Presiden Republik Kyrgyz dan Ketua Kabinet menerusi pertemuan tersebut. Menjelang pelancaran dasar pendidikan, latihan teknikal dan vokasional TVET negara pertama oleh Perdana Menteri bulan depan, satu kajian baharu perlu dilakukan Persatuan Majikan-Majikan Malaysia MEF dan Persekutuan Pekilang-Pekilang Malaysia FMM. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, langkah itu penting bagi menilai kembali produktiviti pekerja mahir dan tidak mahir. Selain isu pemberian gaji minimum berdasarkan kemahiran tinggi yang dimiliki pekerja. Saya harap ada satu kajian baru yang akan dibuat oleh MEF dan juga FMM, Federation Malaysian Manufacturers, ya. Kerana keperluan mereka ialah produktiviti. Untuk memperolehi produktiviti ini perlukan pekerja-pekerja mahir. Pekerja-pekerja yang tidak mahir, mereka diberikan gaji minima. Dan tentu latihan dalaman perlu dibuat. Dan produktiviti belum dapat dijamin. Tapi di dalam kursus TVET yang dijalankan ini, kita telah menyediakan kerja-kerja mahir dan ini tentunya akan menambah nilai kepada produktiviti dan workforce, tenaga kerja yang akan ditawarkan oleh bidang-bidang yang pelbagai dalam TVET ini. Yeah. Tambah beliau, dasar TVET mempunyai matlamat penting bagi menyediakan tenaga kerja berketerampilan untuk keperluan pasaran tenaga negara dalam bidang teknologi baharu. Pelan Hala 7 hingga 2050 itu sangat komprehensif kerana bukan hanya menyelaras 1,345 institusi TVET, malah membabitkan penyediaan dan pengukuhan kursus berasaskan teknologi tinggi. Tinjauan gaji MEF untuk eksekutif 2023 membabitkan 262 syarikat swasta yang dilaksanakan baru-baru ini mendapati hanya 39.6% mengambil lulusan TVET. China menawarkan kuota tambahan 3,125 peluang pengajian bidang TVET kepada pelajar Malaysia. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, sebelum ini hanya 2,000 tempat dibuka kepada belia Malaysia. Ini sekaligus memanfaatkan perkongsian kepakaran antaranya berkaitan bidang automotif dan kenderaan elektrik EV, kecerdasan buatan AI dan teknologi internet pelbagai benda IoT. Beliau yang juga pengerusi Majlis TVET Negara berkata persetujuan pertambahan kuota diterima selepas pertemuannya bersama-sama Perdana Menteri China Li Qiang semalam. Kerana ini adalah hasil daripada kerja yang telah dilakukan oleh belia mahir pihak MCI sendiri, terutamanya oleh Giat Mara dan juga oleh Mara. Dan untuk itu kita akan menawarkan 500 tempat untuk pelajar-pelajar Malaysia keturunan China, 200 tempat untuk pelajar-pelajar Malaysia keturunan India, 200 tempat untuk pelajar-pelajar di Sarawak dan 200 tempat di Sabah. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bercakap kepada pemberita selepas melawat Bifang Automotive Education Group di Beijing.
Sementara itu, pelajar Malaysia yang mengikuti kursus jangka pendek dalam bidang automotif di Bifang, Beijing mengajak para belia memanfaatkan peluang ditawarkan kerajaan. Kita belajar secara totalnya berkenaan kereta elektrik dan juga kereta hidrogen. Di situ kita belajar perkara-perkara ataupun elemen-elemen yang sangat-sangat kita susah nak dapat sebab di Malaysia kita ada combustion car, maksudnya kereta yang memerlukan petrol. Tetapi di sini kita memang kita lihat dan kita belajar berkenaan kereta-kereta elektrik yang memang secara totalnya menggunakan elektrik dan juga bateri. Alhamdulillah, kita didedahkan dengan kemajuan teknologi dan namun kini Malaysia telah bergerak ke arah TVET yang lebih maju. Jadi insyaAllah seterusnya akan ada fasa yang ketiga, fasa keempat dan fasa kelima. Saya mengharapkan agar belia-belia di luar sana mengambil peluang yang sedia ada yang telah diberikan daripada kerajaan kepada belia untuk kita majukan lebih lagi TVET untuk negara. Saya rasa yang ini TVET ni memang manfaat untuk semua belia-belia dengan pelajar-pelajar dalam dapat peluang untuk datang China sambung study which is ataupun ambil kursus yang pendek selama ni. Saya harap belia-belia dengan pelajar-pelajar selepas SPM 2023 dapat menghargai peluang ni, lepas tu marilah datang TVET ni untuk belajar sama-sama dengan kita orang ni. Seramai 32,300 asnaf penerima bantuan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan dari pelbagai kategori bakal menerima bantuan insentif khas RM500 sempena Hari Raya Aidiladha. Bantuan akan dikreditkan ke dalam akaun penerima selewat-lewatnya pada 14 Jun. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar, MAWIB memperuntukkan RM16,150,000 daripada wang kutipan zakat untuk diagihkan melalui bantuan khas tersebut. Penerima merangkumi asnaf di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Tambah beliau, Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama melalui MAWIB sentiasa berusaha dari semasa ke semasa menyantuni keperluan serta kebajikan asnaf di wilayah persekutuan dengan sebaik-baiknya. Kerajaan menerusi Jabatan Perkhidmatan Awam masih meneliti inisiatif kaedah dan mekanisme lantikan baharu penjawat awam menggantikan pencin. Timbalan Pengarah Perkhidmatan Awam Operasi, Datuk Muhammad Syaiful Ibrahim berkata, kajian menerusi skim lantikan bercarum itu mengambil kira struktur meliputi gaji, allowance dan kemudahan setara seperti diterima pegawai lantikan tetap dan berpencin sedia ada. Kita masih dalam penelitian yang lebih lanjut sebab proses itu masih panjang ya, sebab kita perlu bentangkan kepada jemaah menteri ya, selepas itu pindaan-pindaan kepada akta tertentu ya. Cuma macam yang saya sebutkan tadi juga, ianya insyaallah ianya tidaklah merugikan kepada mereka yang akan ke skim itu sebab ini hanya untuk pelantikan baharu sahaja. Beliau bercakap kepada pemberita RTM di Angkasa Puri, Kota Media. Jelas beliau, anggota perkhidmatan awam yang telah dilantik secara tetap dan mendapat pemberian taraf berpencin akan terus kekal menerima faedah serta kemudahan skim pencin apabila bersara kelak. Kertas cadangan penyelesaian isu program latihan ijazah kepakaran atau Parallel Pathway dalam bidang pembedahan kardiotorasik akan dibentang Menteri Kesihatan kepada Kabinet pada 5 Jun ini. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir menerusi kenyataan berkata terdapat dua isu pokok yang perlu diberi penyelesaian yang melibatkan isu pengiktirafan latihan kepakaran Parallel Pathway yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan dan pendaftaran pegawai perubatan yang telah menamatkan latihan kepakaran Parallel Pathway dalam daftar pakar NSR di bawah Majlis Perubatan Malaysia MMC. Menurut beliau, isu itu telah dibawa dalam mesyuarat bersama Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pendidikan Tinggi pada April lepas bagi mencari penyelesaian. Susulan itu, Akta Perubatan 1971 akan dipinda bagi membolehkan beberapa masalah berbangkit dapat diselesaikan.
Jemaah Haji Malaysia dinasihat hanya menggunakan perkhidmatan agensi penghantar barang yang dilantik Lembaga Tabung Haji TH sahaja. Pengurus Khidmat Luar TH Zahari Zainal berkata pihaknya tidak akan bertanggungjawab sekiranya berlaku kerosakan atau kehilangan pada barang yang dikirim menggunakan agensi luar. Jelas beliau, perkhidmatan disediakan TH dijamin selamat dan dilindungi insurans takaful sekiranya berlaku kerosakan pada barang atau kotak yang dihantar. Sebab itu kita war-warkan kepada semua jemaah haji gunakan perkhidmatan yang disediakan oleh pihak tabung haji sebab dia dijamin. Berbanding kalau kita gunakan perkhidmatan di luar, jaminan tak ada dan tabung haji tidak bertanggungjawablah. Jika berlaku sesuatu pada barang tersebut. Cas penghantaran itu tak berubah. Kita ada perjanjian dengan syarikat. Jadi perjanjian kita 3 tahun dan buat masa sekarang tak ada keperluan untuk kita naikkan jadi kekal. Seperti juga tahun lepas dan tahun sebelum. Dua syarikat dilantik TH sebagai agensi pengantar barang adalah Pos Malaysia Berhad dan FGV Transport Services Sdn Bhd. Kedua-dua agensi menyediakan perkhidmatan di setiap bangunan penginapan Jemaah Haji Malaysia. Sambutan Pesta Keamatan Peringkat Kebangsaan berlangsung meriah di Penampang Sabah. Untuk perincian lanjut, kita langsung bersama wartawan Iswadiman Samsudin. Baik, terima kasih. Pelancaran Pesta Keamatan 2024 pagi tadi turut dihadiri oleh Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Haji Haji Jinor, Timbalan Ketua Menteri 1 Dato' Sri Panglima Dr. Jeffrey Ketingan dan Hu Guan Siau Tan Sri Joseph Pairin Ketingan. Sejak mula diraikan, kini sambutan Pesta Keamatan bukan sahaja platform terbaik mengeratkan keharmonian dalam masyarakat melibatkan penyertaan semua, malah memberi lebih banyak peluang kepada belia terutamanya generasi Gen Z untuk terlibat dalam pesta tersebut. Acara Abu Van Zoy Ta Vantang, pelaksanaan sukan rakyat di Institut Pengajian Tinggi dan Sekolah Menengah, pertandingan nyanyian dan tarian kreatif khusus untuk pelajar-pelajar sekolah. Penglibatan belia terutamanya Gen Z diyakini akan membantu dalam usaha mengekal serta memelihara budaya serta adat tradisi agar tidak pupus ditelan zaman. Dan dengan tema keamatan melangkaui keterjaminan makanan, selain menumpukan kepada keterjaminan bekalan makanan dan promosi budaya, Pesta Keamatan juga merupakan platform untuk mewujudkan peluang-peluang perniagaan dan memperluas aktiviti perdagangan kalangan rakyat tempatan. Pesta Keamatan pada tahun ini juga meneruskan program Seeds Spirit Revival SSR bertujuan untuk meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap pemuliharaan alam sekitar, terutamanya tumbuh-tumbuhan herba yang mempunyai nilai dan segi sains perubatan dan komersial. Jadi itu yang sempat saya bawakan dari KDCA Penampang. Kembali ke studio. Tular harga baharu petrol dan diesel sebaik rasionalisasi bahan api dikuat kuasa. Infografik yang disebar menerusi WhatsApp itu dakwa harga diesel bakal naik lebih 50%, manakala petrol RON 95 akan meningkat 63%. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi adalah palsu dan mengelirukan. Penelitian lanjut mengesan infografik yang tular adalah sebahagian daripada muat naik dibuat sebuah akaun media sosial keuangan. Penerusi hantaran asal, si penghantar menjelaskan rasionalisasi pada peringkat ini hanya melibatkan diesel. Kekeliruan bagaimanapun timbul selepas ada pihak tertentu yang menularkan infografik tanpa caption. Meski harga bahan api dinaikkan, orang ramai tak perlu risau. Ini kerana pemilik kenderaan diesel yang layak boleh buat permohonan subsidi bersasar menerusi bantuan Budi Madani. Bantuan serupa turut boleh dimohon pihak industri menerusi kad fleet di bawah program My Subsidi. Henti sebar berita palsu. Tak perlu berebut, jadi yang pertama kongsi cerita. Bukan setakat tiada hadiah menanti, penyebarannya juga adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.
Bursa Malaysia dibuka rendah dalam dagangan awal menjejaki prestasi semalaman Wall Street dalam persekitaran kebimbangan mengenai kadar faedah Amerika Syarikat. Indeks FBM KLCI naik 2.40 mata kepada 1,607.75 mata setakat pukul 12.30 tengah hari. Di kaunter paling aktif, saham legenda susut 5 sen kepada RM1.12 sen, Kinergy naik 15.5 sen kepada 62 sen dan MyEG bertambah 1 sen kepada RM1.5 sen. Sementara itu, di kaunter paling untung, saham Dili dinaik 60 sen kepada RM35.50 sen, diikuti IJM bertambah 25 sen kepada RM2.79 sen, manakala P Metal meningkat 22 sen kepada RM5.59 sen. Dan ringgit dibuka rendah berbanding dolar Amerika Syarikat meneruskan aliran penurunan semalam. Berikutan permintaan lebih tinggi terhadap mata wang negara itu. Pada 12 tengah hari, ringgit diniaga pada 4.70 berbanding dolar Amerika, berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.47 dan berada pada 2.98 berbanding yen. Ringgit diniaga pada 5.97 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.08 berbanding euro, manakala berbanding both, ringgit didagangkan pada 12.73. Persekitaran perniagaan negara diramal menggalakkan pada suku kedua 2024 disokong petunjuk keyakinan positif berbanding suku pertama. Prestasi perniagaan sektor industri terus optimis dengan peningkatan petunjuk keyakinan 5.3% pada suku kedua berbanding 0.6% suku sebelumnya. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, perspektif yang bertambah baik dalam sektor industri dipengaruhi tiga subsektor iaitu perlombongan, pembuatan serta elektrik dan air. Bagaimanapun, sektor pembinaan, perdagangan borong dan runcit serta perkhidmatan meramalkan keadaan perniagaan yang mencabar pada suku dikaji. Sementara itu, prospek perniagaan bagi tempoh April hingga September 2024 kekal rancak dengan imbangan bersih sebanyak 14.9% berbanding 10% dicatatkan sebelumnya. Semua sektor mencatatkan nilai positif kecuali perdagangan borong dan runcit. Perkembangan luar negara. Israel terus melanggar arahan antarabangsa dan tidak mengindahkan gesaan dunia. Serangan terbaru menyaksikan sebuah helikopter Israel melepaskan tembakan ke atas Rafah. Serangan terbaru itu turut menyebabkan kepulan asap gelap memenuhi kawasan itu. Selain itu, negara haram itu turut berkata perang Gaza mungkin berlanjutan 7 bulan lagi ketika tenteranya mula menggerakkan kereta kebal memasuki ke Rafah bagi meneruskan serbuan. Kenyataan itu dibuat selepas Washington memaklumkan serangan di Rafah tidak membabitkan operasi darat besar-besaran yang akan mencetuskan perubahan dalam dasar Amerika Syarikat. Kereta kebal Israel dilihat bergerak ke tengah-tengah Rafah buat pertama kali pada Selasa. Israel ternyata tidak mengindahkan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ mengarahkan mereka menamatkan serangan ke atas bandar yang diisytiharkan zon selamat itu. Israel perlu melindungi nyawa penduduk awam Palestin di Gaza. Perkara itu ditegaskan oleh Timbalan Duta Amerika ke PBB Robert Wood. Beliau turut mendesak negara haram itu menghapuskan semua halangan yang menyekat penghantaran bantuan ke wilayah itu. Wood berkata penduduk Palestin yang terjejas akibat serangan udara pada 26 Mei telah dipindahkan beberapa kali. Mereka juga telah mematuhi arahan pemindahan Israel dan mencari perlindungan di kem yang disediakan. Bagaimanapun, alasan Israel bahawa kematian orang awam adalah satu kesilapan dan serangan itu ditujukan kepada dua tentera kanan Hamas yang turut terkorban tidak boleh diterima sama sekali. New Delhi mencatat rekod suhu panas terbaru pada Rabu apabila mencapai suhu 52.3 darjah Celsius. Ia merupakan fenomena gelombang haba yang tidak pernah berlaku sebelum ini. Pegawai Meteorologi India Naresh Kumar memaklumkan suhu musim panas yang luar biasa ini berkemungkinan akan reda bermula Khamis selepas angin dari Laut Arab menghampiri wilayah itu.
Pihaknya juga telah mengeluarkan amaran merah ke atas Rajasthan Barat, Punjab, Haryana, Delhi NCR, wilayah ibu negara, Uttar Pradesh dan Madhya Pradesh. India mengisytiharkan gelombang haba apabila suhu maksimum 4.5 darjah Celsius hingga 6.4 darjah Celsius lebih tinggi daripada biasa. Dan gelombang haba yang teruk apabila 6.5 darjah Celsius lebih tinggi daripada biasa atau lebih. Sukan kita mulakan dengan perkembangan saingan badminton terbuka Singapura 2024. Bergu lelaki utama negara Aaron Chia sewuyik mara ke pusingan kedua. Pada aksi pusingan pertama, bekas juara dunia itu mendapat saingan hebat pasangan Taiwan Chang Ko-chi Po Li-wei sebelum meraih kemenangan 22-20, 21-17 dalam tempoh 41 minit. Gandingan kelima dunia yang dilihat sebagai prospek pingat negara di Sukan Olimpik Paris 2024 bermula Julai depan akan bertemu satu lagi bergu Taiwan, Li Yang Wang Chilin. Aaron Wu Yik sebelum ini terkandas di pusingan suku akhir Kejohanan Masters Malaysia minggu lepas. Mengiringi kemarahan Aaron Wu Yik ialah pasangan bergu lelaki negara Man Wee Chong, T. Kai Woon yang menundukkan gandingan Thailand Supak Jom Koh Kittinupong Kedren 21-12, 21-11. Pasangan itu kemudiannya akan berdepan pilihan kelima kejohanan dari Denmark, Kim Astrup, Anders Skarup Rasmussen. Sementara itu, dalam saingan bergu campuran, gandingan negara Tan Kian Meng, Lai Pi Jing mengalahkan pasangan Jerman Jan Colin Walker, Isabel Luhau 21-14, 21-11 dan akan bertemu Robin Tabeling, Selina Peek dari Belanda di pusingan kedua. Dalam pada itu, pemain perseorangan profesional wanita negara Goh Jin Wei terkandas di pusingan pertama selepas tumbang 20-22, 18-21 kepada pilihan ketiga kejohanan Carolina Marin dari Sepanyol. Sementara itu, pasangan bergu campuran negara Goh Soon Huat dan Shevon Lai Jimmy bakal berdepan ujian besar di pusingan kedua hari ini. Mereka dijadualkan bertemu pasangan nombor satu dunia dari China, Zhang Ziwei Huang Yachong. Bergu negara mara ke pusingan kedua selepas menewaskan pasangan dari India, Sumeet Reddy Sikki Reddy di Stadium Tertutup Singapura. Sejak digandingkan pada 2016, Soon Huat Shevon secara keseluruhannya sudah memenangi lima gelaran termasuk Terbuka Scotland, Terbuka Jerman dan Terbuka Singapura. Sekian berita tengah hari dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani.